Yeah. Hello everyone. Happy New Year. Cerita buk awan sana nih. Awan sana nih palesak. Kisah buk. Yang tadi sana. Yang tadi buk. Ini gede. Ini gede rabbit. Ini gede rabbit. Rabbit mah. Wuhan ke Korea ya ntar? Saga, ini muncul ke Shadong Mai? Saga, solar system muncul sana. Suka dah? Suka. Abi Didi kena lenik le gaya. Wah rah. Muda. Krishna Prakar Masaka. Ini cara beli. Tamo. ये देखो न्यू ईयर ने खाना उधर में चले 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 यंग साइड तो हम भाई पैसे कौन मैं आदम बो So, Chiang Mai Rok Sabai Kha. Now we are going home. Tabuk Chung Nong Thang Ito Va. So, that's all for today's vlog. Tabuk washman ka samat thuk thuk khai bye bye agar dala thanai. Dei sarik ne panda man sakliya. Bye.